Di aplikasi Panggo ni, iaitu tuan-tuan dan puan-puan rakyat negeri Pahang boleh membayar cukai taksiran, cukai tanah dan pembayaran kompaun melalui aplikasi Panggo. Dan dalam masa yang sama juga boleh membuat pembayaran bil utiliti dan telefon, boleh juga membeli tiket bas. Dan bila beli tiket bas, tuan-tuan boleh pilih nak duduk di depan ke, nak duduk di belakang ke, nak duduk di tengah ke. Kiranya awal membuat pilihan lah. Kalau lewat, mungkin kot tak ada tempat pula. Dan begitu juga tuan-tuan boleh membuat pembayaran yuran pengajian dan juga pembaharuan cukai jalan dan insurans kenderaan. Buat pada masa ini kita mulakan di Kemerah Highland dan Kuantan dahulu dan diikuti oleh daerah-daerah lain. Sebab untuk kita melaksanakan panggung ini mengambil masa. Dia punya banyak benda yang harus diteliti, yang perlu dilaksanakan, perlu dibincangkan dengan pihak-pihak tertentu dan mengambil masa. Jadi mulai hari ini, saya percaya ada dan tuan-tuan yang telah pun upload aplikasi Panggo, bolehlah membuat pembayaran dan tuan-tuan boleh semak setelah membuat pembayaran. Jadi mengambil kesempatan di sini, saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Muhammad Fakharuddin selaku pengerusi Panggo yang telah bersungguh lumus menjayakan aplikasi ini. Walaupun saya bagi deadline kepada beliau 1 hari bulan 10 saya nak lancarkan Panggo, tetapi terdapat kelewatan selama 24 hari. Tetapi masih lagi dalam bulan 10 ya. Syabas dan tahniah tak lupa kepada pengerusi koridor City Pahang, kepada CEO Panggo Cik Fendi, Cik Iskandar dan juga Cik Kemaro yang saya fikir telah bekerja siang dan malam untuk merealisasikan Panggo ini. Jadi tuan-tuan dan puan, Yang Berhormat Datuk Seri Diraja, saya ingat itu saja yang dapat saya sampaikan. Lagi sekali saya ucapkan terima kasih kepada semua penjawat awal di daerah Bentong, di mana yang dikatakan oleh DO tadi. Semalam DO, Datuk DO bagi tahu saya, dia kata peningkatan hasil di daerah Bentong ni insyaAllah akan dapat ditingkatkan, ada caranya dan sebagainya. Cuma saya beritahu jangan membebankan rakyat. Tetapi kalau sekiranya dulu cukai pertanian, kalau sekarang dia dah buat kedai, dia buat stok, mesti bayar cukai perniagaan. Tak boleh bayar lagi cukai pertanian. Sebab bezanya hampir 10 kali ganda. Dan ini merugikan kerajaan negeri Pahang. Saya ucapkan syabas, tahniah, terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Diraja yang sibuk. Dan saya minta maaf tidak dapat sama-sama makan pagi. Sebab jadual asalnya memang breakfast di sini. Tetapi tadi bila keluar pada bilik saya, pukul 8, saya tengok makanan dah terhidang di depan. Saya teringat pesan orang tua-tua, kalau dah ada makanan di depan, kalau tak makan pun kena jamuh sikit. Tapi tadi saya beritahu kepada Datuk Yus, SDSK, minta tuan-tuan teruskan breakfast. Saya makan, tuan tak makan di sini, apa yang tuan-tuan makan tu rasa sama je. Cuma tidak dapat sama. Ya? Terima kasih, insyaAllah kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu mohon Yang Amat Berhormat Datuk Seri untuk kekal berada di pentas. Dijemput Yang Berhormat Datuk Seri Diraja Haji Adnan bin Haji Yaakob, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang Datuk Seri Dr. Salihuddin bin Ishaq, Pengerusi Pahang Go Datuk Muhammad Fakharuddin bin Muhammad Arif, Yang Hormat Pegawai Daerah Bentong Datuk Zulkifli bin Hashim naik ke pentas untuk bersama-sama Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang bagi majlis pelancaran aplikasi mobile Pahang Go dengan segala hormatnya dijemput. Jom, aku makan.
apalah, korang pergi dulu lah. Aku tak ikut kot. Sure ke tak nak ikut ni? Tak apalah, korang pergi dulu. Bukan tak nak ikut, tapi nak kena pergi bayar bil. Mana parking ni? Ha, ada pun parking ni. Lama yang ambil parking orang. Fuh, settle pun bayar bil. Alamak, nak kena masuk office ni. Kau ni dari mana-mana? Kau pergi rentau ke? Aku pergi bayar bil lah. Mana lagi? Yang gini-gini. Apa susah-susah? Kau kan boleh bayar melalui aplikasi Pahanggo. Pahanggo? Pahanggo, mudah je. Sebagai tanda penghargaan, majlis menjemput Yang Hormat Datuk Muhammad Zulkifli bin Hashim, Pegawai Daerah Bentong, untuk menyampaikan cenderamata kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Dijemput. Terima kasih kepada Yang Hormat Datuk Pegawai Daerah Bentong atas penyampaian cenderamata sebentar tadi. Yang Amat Berhormat Dato' Seri, seterusnya ialah sesi bergambar
bersama-sama kegiatan awam daerah Bentong.